Kali ini saya nak rekomen anda satu kereta family. Dia bukan sahaja cukup tinggi, dia maintenance murah dan yang paling penting kereta ni dia jimat minyak. Nak tahu apa kereta ni? Jom ikut saya. Ini dia Brodo Arus tahun 2023 1.5 EV model. Kereta ni DJB Arrowwood hanya nak jual RM65,800 sahaja. Saya tahu anda ada fikir, kereta ni harga dia kenapa ada tinggi sikit? Okey, kerana first, kereta ni tahun dia masih baru lagi. Kereta ni hanya 1 tahun punya kereta sahaja. Condition pun macam kereta baru juga. Second, mileage kereta ni hanya 7,000 sahaja. Yes, anda tak dengar salah. Mileage hanya 7,000 sahaja. Third, kereta ni ialah brand yang bawa Toyota. Jadi biasanya produk kereta ni, dia resale value ada tinggi sikit. So, selepas anda beli kereta ni, dah pakai beberapa tahun, tiba-tiba rasa boring nak tukar kereta, nak jual balik pun tak rugi banyak. So, untuk cat kereta ni, dia masih lagi cat original dari kilang. Kami cuma buat polish 4 layer sahaja. Untuk rim kereta ni, masih memakai dengan original rim 17 inci. Dan bunga tayar pun masih lagi tebal. Alright, kawan-kawan, mari saya tunjuk anda interior dia. Sawadikap kawan-kawan. So, ini ialah interior kereta ni. So, tengok, cantik tak interior dia? Seperti kereta baru kan? Yes, disebabkan kereta ni hanya pakai setahun sahaja. Okay, setahun sahaja. Dan tengok mileage pun hanya dalam 7,000 sahaja. Jangan takut mileage kereta ni ialah mileage tipu. Kereta ni ada full service record dekat Perodua Malaysia. Dan kereta DJB Arrowwood sini, kami akan confirm anda 100% kami tak pernah buat adjust mileage. Kalau anda beli dengan luar ataupun tempat lain, itu saya tak confirm. So, tengok dashboard sini. Sikit ketuk, sikit calar pun tak ada. Steering pun masih sangat licin lagi. Macam Urmu 18 punya muka. Licin-licin punya. Mileage tadi dah sebut hanya dalam 7,000 sahaja. So, kereta ni dilengkapi dengan multifunction steering, push start button, original touchscreen display, reverse camera pun ada. Dan di bawah sini, aircon dia boleh set lagi memory. Okay, so kereta ni ialah auto transmission. Di sini ada lagi aksesori-aksesori carbon ni. Ini ialah sebelum punya owner lekat punya. So ada nampak sporty sikit lah. Door handle pun ada. Di step pun ada, side step dia. Kereta ni pun datang sekali dengan original dashcam. Kerusi dia ni ialah full original leather seat. Condition pun masih elok lagi. Tak ada calar, tak ada ketuk. So beli kereta ni anda memang tak rugi lah. Okay, memang jackpot. Condition dia sangat-sangat cantik. Okay, so tengok di passenger seat tengah-tengah sini. Sini memang boleh muat 3 orang dewasa. Okay, cuma ada sedikit semak sahaja. Okay, sedikit sahaja. First, atas sini dia ada rendah sikit. Tapi ruang memang okay, tak ada masalah. Boleh muat 3 orang dewasa. Di sini pun ada sediakan dengan aircon blower lagi. So, duduk belakang tak payah takut akan panas lah. Okay, so passenger seat paling hujung sini boleh muat lagi 2 orang dewasa. Okay, ruang pun cukup luas, tak kecil. Okay, ruang dia memang boleh muat 2 orang dewasa. Tengok design belakang dia seperti Toyota Rush. So mereka ni ialah adik dan beradik lah. Okay, dan kereta ni juga ada pasang dengan body kit sudah. So nampak tak begitu boring. Okay, so tengok ruang di dalam pula. So, bila anda bawa full passenger, ruang dia ni ada kecil sedikit. Tapi actually, kerusi dia ni boleh kena lipat pergi depan. So, anda cuma tekan sini, kasih baring kerusi dia, then tolak pergi depan sahaja. Right, tengok. Ruang dia automatik jadi bersasuda. Kepada korang, sesiapa minat kereta ni punya, boleh PM number saya dekat atas. Dan kepada korang, sesiapa nak cari kereta yang berkualiti punya, datanglah JB Arrowwood. Saya di sini tunggu anda. Bye-bye.